أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالت الأعراب آمنا. قالت الأعراب آمنا. قل لم تؤمنوا. قل لم تؤمنوا. ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم إن الله غفور رحيم قالت الأعراب آمنا orang-orang Arab Arab ni tempat ni kat mana? Tempat Tuan Wahyu lah. Mekah lagi dekat Kaabah lagi. Ni orang-orang Arab ni jumpa Nabi Badui kan ni. Sebab maksudnya dia ni Badui yang baru di Madinah. Dia kul amanna, kami telah beriman. Kami beriman. Lalu Allah perintahkan kepada Nabi suruh beritahu mereka kul lam tu'minu, kata ucap kepada mereka kamu belum dikira beriman. Tak boleh cakap macam tu. Belum terbukti iman ni lagi. Kita pun kata apa? Saya beriman. Tapi juga kita Allah sebab apa? Qul lam tu'minu. Belum beriman juga. Jadi walakin qulu aslamna, tapi yang layak nak cakap sekadar apa? Cakap je saya dah Muslim. Muslim ni maksud apa? Serah, menyerah diri saja. Menyerah diri. Jadi Muslim ada. Jadi sekarang ni dalam ayat ni apa kita nak kata? Muslim itu mukmin. Muslim belum tentu mukmin. Tapi mukmin sudah pasti muslim. Ya. Faham? Tak sama kali. Cik lagi ya. Muslim belum tentu mukmin. Mukmin. Muslim ramai. Tapi belum tentu mukmin. Tapi mukmin sudah pasti dia muslim. Sebab nak syarat mukmin tahap pertama apa? Muslim dulu. Ha. Okey. Jadi walamma yadkhulul iman, sedangkan belum lagi iman itu masuk ke dalam hati-hati kamu. Sebab iman ni ada ciri-ciri dia. Orang beriman ada ciri-ciri dia. Dan wa in tuti'u Allah wa rasulahu, dan jika kamu taatkan Allah dan Rasulnya, la yalidkum min a'malikum syai'an, Allah tidak akan sia-siakan amalan-amalan kamu yang sebelum-sebelum ni lah. Sedikit pun tak sia-sia juga. Inna Allah ghafurur rahim, sesungguhnya Allah itu maha pengampun lagi maha penyayang. Dalam ayat yang ke-14 ayat 15 Allah terangkan mukmin ni macam mana cirinya.